Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah bini'matihi tatimus salihat Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Yang berusaha pihak pengurusan masjid Pengurusi dan jawatan kuasa Al-Fadhil Imam dan Bilal yang bertugas para pemimpin masyarakat, para asatizah, para pendidik dan seluruh ahli jemaah muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang saya kasihi dan saya hormati sekalian. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan rasa puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan pertunjuk serta rahmat daripadanya. Allah memuliakan kita semua dengan nikmat iman dan Islam dengan kasih sayangnya kita dipanjangkan usia dan di, dan dikurniakan kesihatan yang baik dan kita baru sahaja sama-sama mendirikan solat subuh secara berjemaah kemudian Allah memilih kita untuk kekal istiqamah bagi kelangsungan majlis ilmu yang merupakan taman-taman syurga majlis yang amat disukai oleh para malaikat Malaikat berdamping dan bersama dengan orang-orang yang dalam majlis ilmu mendoakan rahmat dan keampunan bagi mereka yang dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang mendapat nikmat keampunan dan rahmat daripadanya. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah pada pagi ini kita akan sambung pengajian berkitab kita secara bulanan itulah kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman dan kita akan masuk hadis yang ke-10 mengenai bahaya kemewahan an ali ibn abi talibin yaqul <tell> inna lajulusun ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil masjid iz tala mus'ab bin umair ...ma'alaihi illa burdatun lahu marqu'ah. Bifarwin falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam... ...baka lilladhi kana fihi minal ni'mati... ...waladhi huwal yauma fihi. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam... ...kayfa bikum iza ghadan... أحدكم في حلة وراح في حلة ووضعت بين يديه صحفة ورفعت أخرى وسترتم بيوتكم كما تستر الكعبة قالوا يا رسول الله نحن يومئذ خير مِّنَّ اليوم نتفرغ للعبادة ونكفى بال ونكفى المؤنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم la antumul yawma khairun minkum yawma idzin rawahu at-tirmizi maksudnya daripada ali bin abi talib radhiyallahu anhu bahawasanya kami sedang duduk bersama rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid tiba-tiba datang mus'ab bin umair radhiyallahu anhu dan tiada di atas badannya kecuali hanya sehelai selendang yang bertampung dengan kulit. Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kepadanya, baginda menangis dan menitiskan air mata kerana mengenangkan kemewahan Mus'ab ketika berada di Mekah pada suatu ketika dahulu yang dimanjakan oleh ibunya dan kebangsawanannya. Dan kerana memandang nasib Mus'ab sekarang ini ketika berada di Madinah sebagai seorang muhajirin yang terpaksa meninggalkan segala harta benda dan kekayaannya di Mekah. Kemudian Nabi SAW bersabda, Bagaimanakah keadaan kamu pada suatu saat nanti? Pergi di waktu pagi dengan satu pakaian dan pergi di waktu petang dengan pakaian yang lain pula dan bila diangkatkan satu hidangan diletakkan pula satu hidangan yang lain dan kamu menutupi menghiasi rumah kamu seperti mana kamu memasang kelambu Kaabah maka jawab sahabat Rasulullah wahai Rasulullah tentunya di waktu itu kita ataupun kami lebih baik daripada hari ini kami akan memberikan penumpuan kepada ibadah sahaja dan tidak usah bimbang mencari rezeki. Lalu Nabi bersabda, tidak. Keadaan kamu pada hari ini lebih baik daripada keadaan kamu pada waktu yang akan datang itu. Hadis riwayat Tirmizi. Keterangan hadis. Dalam hadis ini, Nabi SAW menerangkan bahawa umatnya pada suatu masa kelak akan mendapat kekayaan dan kelapangan dalam kehidupan. Pagi petang pakaian silih berganti. Hidangan makanan tidak putus-putus. Rumah-rumah mereka tersergam indah dan dihiasi dengan bermacam-macam perhiasan. Dalam keadaan demikian, kita juga mungkin akan berkata seperti perkataan sahabat, di mana kalau semuanya sudah ada dan mudah, maka senanglah untuk melaksanakan ibadah. Tetapi Nabi SAW menyatakan penegasan. Keadaan serba kekurangan itu lebih baik untuk kita. Artinya lebih memungkinkan kita untuk beribadah. Manakala kemewahan hidup banyak menghalang seseorang dari melaksanakan ibadah kepada Allah. Seperti mana yang berlaku pada hari ini. Segala yang kita miliki, kalaupun tidak melebihi keperluan, Namun ianya sudah mencukupi tetapi bila dibandingkan dengan kehidupan para sahabat kita jauh lebih mewah daripada mereka sedangkan ibadah kita sangat jauh ketinggalan kekayaan dan kemewahan yang ada selalu menyibukkan kita untuk menghalang daripada beribadah kita sibuk menghimpunkan harta dan juga sibuk menjaganya serta sibuk untuk menambah lebih banyak lagi tidak ubah seperti apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seandainya seorang anak Adam itu telah mempunyai satu lombong emas, maka dia akan berhasrat untuk mencari lombong yang kedua. Sehinggalah dia dimasukkan ke dalam tanah dengan menemui ajalnya, barulah dia sedar dan tahu akan kedudukannya. Begitulah gambaran yang sebenar terhadap halobanya manusia dalam menghimpunkan harta kekayaan. Ia sentiasa mencari dan menambah sehinggalah dia menemui kematian. Maka ketika itu barulah sedar diri dengan seribu satu penyesalan. Tetapi di saat itu sudah tidak berguna lagi. Oleh itu janganlah kita lupa daratan dalam mencari harta kekayaan. Tidak kira halal atau haram yang penting dapat harta. Tidak kira waktu sembahyang bahkan semua waktu digunakan untuk menimbunkan kekayaan. Biarlah kita mencari mata benda dunia pada batas-batas keperluan. Kalau berlebihan, bolehlah digunakan untuk menolong orang lain yang kurang bernasib baik. Suka menderma dan suka bersedekah. Sebagai simpanan untuk hari akhirat. Orang yang bijak adalah orang yang mempunyai perhitungan untuk masa akhiratnya. Dan menjadikan dunia tempat bercucuk tanam dan akhirat tempat memetik hasil buahnya. Hadis yang kita baca pada pagi ini kelihatan panjang. Namun dalam masa yang sama, ia mengandungi makna-makna yang besar untuk kita hadam dan memahaminya. Bagaimana Nabi SAW telah menyatakan pada sabdaan baginda ini sebagai suatu bimbingan dan juga panduan kepada kita bagi umat akhir zaman. Umat yang kita sedia maklum berhadapan dengan perkembangan teknologi dan juga perkembangan tamadun yang tinggi yang sudah pasti akan menguji apa yang dikatakan nilai keimanan dan ketakwaan kerana begitulah sifat ataupun fitrah apabila manusia berhadapan dengan tamadun yang makin maju kemajuan yang makin pesat akan berlakulah penghakisan nilai kerohanian ataupun nilai spiritual menyebabkan mereka tidak lagi menghayati perintah-perintah ataupun tuntutan-tuntutan tanggungjawab yang diperintahkan Allah dan Rasul kepada mereka. Namun, beruntungnya kita ialah selaku umat akhir zaman ini, kita sudah mendapat panduan yang lengkap dan jelas yang telah pun disediakan ataupun yang telah pun dikurniakan Allah dan Rasul kepada kita. Bahkan Nabi sendiri telah menyatakan Taraktu fikum amraini lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Telah aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Selagi kamu berpegang akan dua perkara, kamu tak akan sesak selama-lamanya. Itulah kitab Allah Al-Quran dan juga sunnahku, itulah Al-Hadis. Ini adalah merupakan suatu penanda ukur ataupun sebagai asas sandaran kita selagi mana kita berpegang dua perkara ni Quran dengan hadis maka selamat kita namun jikalau kita jauh tidak lagi berpegang kepada dua perkara ini maka kita akan terperangkap ataupun terdedah dengan ancaman ancaman yang membawa kita kepada jauhnya kita dekat dengan Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam antaranya ialah di antaranya kemewahan ataupun kekayaan Ha, yang menjadi suatu perkara uh, fitrah ataupun keperluan fitrah manusia ha, yang dijadikan hiasan dalam kehidupan manusia zuyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min az zahabi wal fidda wal khayl al wal an'ami wal hars ila akhir ayat Allah sendiri nyatakan dalam al-Quran Hakikatnya kita manusia ni hidup atas muka bumi ni Allah sediakan perhiasan. Perhiasannya termasuklah apa dia hubbu syahwat. Kita ada keinginan syahwat. Syahwat kita, keinginan naluri nafsu kita ni kepada beberapa perkara yang disenaraikan Allah. Perempuan, anak pinak, harta yang berlonggok-longgok, kenderaan yang berjenama kebun-kebun tanaman yang luas, haiwan ternakan yang ramai, maka itulah yang merupakan fitrah keperluan manusia yang Allah jadikan hiasan yang mana semuanya itu asasnya harus dikecapi oleh manusia. Harus dimiliki oleh manusia. Tetapi ada sempadan dan batas yang mesti diambil kira. Kalau melampaui batas ataupun orang tuan kata nebaik Maka, hak itu yang jadi huru-hara. Ha, jikalau dalam kedudukan yang ruang lingkup batah-batah yang diizinkan, maka semuanya tadi bersifat nekmat. Yang harus dikecapi oleh manusia. Yang menjadi kaitannya di sini daripada hadis ini ialah, Nabi memberi satu penegasan dan juga bimbingan kepada kita. Bagaimana uh, hadis daripada yang diriwayatkan oleh Ali bin Abi Talib, dengan menyatakan bahawa, di saat mereka sedang duduk dengan Nabi dalam uh, majlis ilmu, tiba-tiba ha, di saat keasyikan mereka, kekhosyokan mereka mendengar ilmu ha, yang disampaikan Nabi, tiba-tiba dipecahkan oleh suatu tarikan dengan kemunculan jasad ataupun batang tubuh seorang sahabat yang masuk dalam masjid. Ha, maka sahabat itu ialah Mus'ab bin Umair yang bukan hanya menarikkan pada sahabat nabi pun terkesan dengan kehadirannya ha sehingga menyebabkan nabi pada waktu itu bertukar emosi tengah tengah menyampaikan ilmu tiba-tiba bertukar nampak menangis nabi tak ha mengalir air mata nabi ha begitu banyak ha dalam mengenangkan kemewahan mus'ab bin Umair. ha waktu tu nabi teringat balik nostalgia mus'ab ni macam mana sejarah hidup dia. Mus'a ha, Mus'ab bin Umay ni ialah sahabat Nabi yang awal pergi ke Madinah. Dilantik oleh Nabi sebagai apa? Duta. Sebagai uh, gubernur. Ha, untuk melaksanakan agenda hijrah. Hijrah Nabi. Sebelum Nabi berhijrah ke Madinah, Nabi hantar lu Mus'ab bin Umay Sebagai naqib. Sebagai pembimbing. Kepada siapa? 12 orang orang ansar yang berbayah dengan Nabi ketika bayatul Aqabah al ula penjadi aqabah yang pertama. Namun kedudukan Mus'ab ni sebelum dia masuk Islam, sebelum dia ikut Nabi beriman dengan Nabi, dia ni pemuda yang bangsawan. Yang kaya di kota Mekah. Ha? yang memang disayangi oleh ibunya. Ha? dia anak harapan nak jadi ketua kabilah kedua ketua kabilah dia. Ha? maka dengan kekayaannya itu ada ulama menghuraikan. Ha? dengan memiliki sifat-sifat uh, yang memang tiada tandingan. Terutamanya kalau dia mengenakan minyak wangi, sekilometer Dia jalan tu lekat lagi bau minyak wangi dia. Nak kabo mahalnya minyak wangi dia. Ha. Ha. Kalau kita gak minyak wangi import lah. Tak. Ha. Daripada mana? Perancis ke, Itali ke, ha, gitu ya dia. Ha. Kalau ridak selendang atas bahu, dia serbang atas bahu tu, kalau jatuh ke bumi, dia dah ambil dah. Nak kabo kayanya dia ni. jatuh tu siapa kutip hak dia. walaupun disedarkan kain tu dah jatuh dah. Dia tak ambil dah. Dia takkan ambil. Itu sifat mus'ab. Pada waktu dia zaman jahiliah. Zaman dia belum masuk Islam. Nak kabo kayanya dia. Dan kalau dia naik kuda tu, kuda hak yang maha, kuda import. Tak, kalau kita kat kereta import lah. Tak, kereta-kereta maha, jaguar ke, Lamborghini ke. Mana bukan biasa-biasa orang boleh pakai. Maka ni sebuah dia Musa bin Umar ni kalau dia pakai kuda tu bukan cara-cara orang boleh pakai kuda tu, orang kaya. Tapi kesemuanya itu berubah. Bertukar atas apabila nikmat iman dan Islam yang dikecapi olehnya dia sanggup tinggalkan semua tu. Ha, memang diceritakan dalam riwayat hidup dia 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 dicemuh dan di di apa-apakan oleh keluarganya sendiri. Antaranya ialah pernah diikat tangan dan kaki dan diikat pada kuda, diseret pusing kota Mekah. Keluarga dia marah, dia masuk Islam. Sambil-sambil ha? kuda erat dia, keluarga dia ikut belakang, duduk duduk plat petong dia, duduk ludah ke dia. Mana nak kabur hinanya dia sebab ikut ikut Muhammad, ikut Islam. Ha? tapi dalam pada waktu itu, dia kekal istiqamah, ikut Islam. Tak. Waktu tu Payah nak jumpa orang kaya siapa darjat boleh begitu. Orang-orang bangsawan. Hidup mewah dah. Orang muda pula. Hidup mewah. Seba boleh. Seba nak boleh berlaku. Dan dia bakal calon apa? Bakal calon ketua kabilah. Maknanya masa depan dia tu cerah lah. Pada sudut uh, orang kata apa? Adat kehidupan tu. Tapi di sini lah kita nak gambarkan bagaimana nilai ketakwaan yang dikecapi oleh Mus'ab bin Umay ni dia sanggup tukar belaka semua tu sebab apa limardatillah untuk dapat redha Allah Taala ha iman dia kepada Allah dan Rasul mengatasi segala-galanya inilah hakikat nilai yang ada pada Mus'ab bin Umay. sehingga ketibaannya kemunculannya pada masjid itu Menggang, bukan mengganggu memberi tarikan kepada sahabat dengan sahabat melihat nabi ini menangis air mata banyak sebab nabi terkenangkan uh, pengalaman ataupun sejarah hidup Musa ni ha? Musa ni bila berada di Madinah tidak seperti mana bangsawannya di kota Mekah ha? pakaiannya pula ada topok-topok selendang dia pula uh, apa serban dia pula ada tapung-tapung dak -tapung. no jauh sangat beza dengan dia di kota Mekah dulu. Ha, maka menyebabkan Nabi pun menangis dan di situlah Nabi mula bersabda melalui hadis yang kita baca ini. Nabi pun ha, memulakan bicara dengan mengatakan bagaimanakah keadaan kamu pada suatu hari nanti. Nabi mula menunjukkan kebimbangan baginda akan ujian ke atas umat baginda. Umat Nabi ni. Termasuk kitalah yang ada pada hari ni. Apa ujian dia? ujian kemewahan. Ujian kekayaan. Di mana Nabi Nabi menunjukkan kerisauan baginda dengan menyatakan bagaimana keadaan kamu pada suatu hari nanti. Waktu pagi dengan satu pakaian, waktu petang dengan satu pakaian. Nak menggambarkan mewahnya umat baginda di akhir zaman. Ha? dan memang kita sedia maklum dan lihat itulah yang berlaku yang dikecapi oleh kita pada hari ini. Maknanya kita ni, style kita ni orang kata apa? Mewah dah, mewah dah nak banding dengan zaman sahabat. Sebabnya kita ni pakaian ganti semua. Dah. Walaupun kita tidak memiliki banglo yang besar sekalipun, kita ada pakaian yang silih berganti. Pagi lain, petang lain, malang lain. Dah. Huduh-huduh begitu. Dah. Tak da. kira siapa kita sekalipun. Tapi para sahabat ni mereka dalam keadaan bila mereka itu diuji termasuknya orang muhajirin yang berpindah ke Madinah mengorbankan harta mengorbankan jiwa raga mereka walaupun background latar belakang mereka di Mekah dulu orang yang kaya orang yang hebat tapi di Madinah ada di kalangan sahabat ni mereka berada pada kedudukan orang yang miskin orang yang susah ha? termasuk Mus'ab bin Umair tadi dak ha? dalam keadaan apa dia mereka sanggup menukar 360 darjah kehidupan mereka daripada senang kepada susah. Sehingga ada di kalangan sahabat, pakaian dia tu selas pinggang tu je. Ha, dalam riwayat ada menceritakan sahabat Nabi ketika solat berjemaah di Madinah. Ha, lalu bila mana selepas mayang tu, tembol lari semua. Dokter zikir panjang. Ha, lalu Nabi pun ambil masa Beberapa kali tengok perbuatan sahabat Nabi tadi, kerek jadi begitu. Nabi pun panggil sahabat. Sebab apa muni orang munafik ni? Ha, lepas semayang timbok tembol lagi. Dok dah zikir panjang. Dok dah nak istighfar ni. Sebab tembol lagi ni? Ha? Lalu sahabat tadi kata, Wahai Rasulullah, Aku bersegera balik ke rumah sebab nak nak ganti baju dengan bini aku pula. Bini aku nak pakai pula baju nak ibadat, nak sembahyang. Ha. <laughs> Subhanallah. <laughs> Kita baju bertambuh-tambuh dalam almari, dak pakai. Bak mananya? ha, penuh ha, musim raya kau tambah baju baru pula baju baju baru pula cuma tahun lepas dak tambah sebab PKP dak tapi <laughs> ada orang tambah juga PKP pun Tak <laughs> maknanya ha, pada sahabat mereka selah kadang-kadang tukar selah tu dah nak nak kongsi ada di kalangan sahabat selah tu jugaklah bersegera dia basuh-basuh-basuh tunggu kering bawa pakai menyebabkan terlambat dia datang berjemaah ada riwayat yang menceritakan macam-macam situasi nak khabar, jika didedahkan kesulitan kesusahan para sahabat ada setara itu kita hari ni susah-susah kita pun tak tanya bulat lagi baju ada ganti lagi boleh tukar lagi maknanya ha, maka di situlah keadaan bagaimana nabi telah menyatakan suatu hari akan datang kamu ha, di kalangan umatku ini pagi di waktu pagi pakai yang lain waktu petang pakai yang lain nak kabo mewahnya kita ha? tu pun dalam keadaan begitu ramai lagi orang tidak bersyukur tak tak bersyukur masih lagi ha? orang kata apa meminta-minta ataupun dalam keadaan uh, mengungkit-ungkit dan sebagainya dan begitulah Nabi SAW menyebut juga selain pada pakaian hidangan makanan hidangan makanan ni bertukar semua Ha? Letak satu hidangan, tukar hidangan lain pula. Letak satu hidangan, tukar hidangan lain pula. Ha? Tengok kita sudah lah orang Melayu kita. Berapa kali makan sehari? Huduh-huduh tujuh kali sehari makan. Tak. Waktu pagi, awal pagi. Ha? Sarap pagi, pukul tujuh. Pukul sepuluh, ha? dia panggil tea break. Minuteh pula aku tanya ringan teh dengan kuih-kuih pagi makan berat dah ah ha, barang si dagang asyik khabu. dah ha, pukul 10 minit teh ha, kemudian makan kuih-kuih kalau rasa lapar kat lagi makan roti canai pula dah maknanya pukul 12, setengah, makan tengah hari ha, lepas makan tengah hari pukul 3 petang minum kopi pula ah kududuh cucah biskut ah ataupun kuih-kuih, apa-apa kuih lah. Yang tradisional ke tak tradisional ke. Pukul lima petang, high tea pula. Tak. Ha, ni yang standard, standard kursus lah ni kita ambil. Tak. Kalau standard kapung, ada macam-macam. Kalau standard kursus, tujuh kali lah. Di latihan-latihan program kursus-kursus, memang gitulah. Di hotel-hotel ke, di mana, tujuh kali sehari makan. Ha? High tea pula petang. Kemudian pukul tujuh malam, makan malam. Pukul 8.30 atau pukul 9, siapa pula? Ha, minum pula. Dah dah kena penyakit kecil manis buat apa? Dah. Kecil manis darah tinggi. Dah sakit jatuh. dah makan banyak. Sebab tu Nabi kata, makanan ni hidangan satu. tukos semua hidangan. sahabat Nabi ni makan. Makan kadang-kadang makan wakama je. Wakama je. Ha, sejenis je makanan. Kita kalau makan tu walaupun tujuh kali, dalam sekali makan tu macam-macam kadang-kadang ada macam-macam aneka. Tak da, asyik dagang saja. Tak. Da, ada kepuk pula. Ada kuih muih pula. Ada tu pula. Oh, Tak. Nak kabar apa? Mewah kita di akhir zaman. Rezeki melimpah. Ha? Maka tak salah pada rezeki yang melimpah itu. Cuma yang Nabi bimbangkan ialah dengan kenikmatan-kenikmatan tadi menjadikan manusia alpa. Dia leka dengan nikmat itu sehingga kualiti ibadahnya, hubungannya dengan Allah tidak mencapai maksud. Itu maksud Nabi sebenarnya. Bukan Islam melarang kita mengecapi nikmat-nikmat. Semua itu bersifat harus. Ha, bersifat harus nikmat-nikmat yang banyak tadi makan pakaian ha, sehingga dihiasi rumah ha, dihiasi rumah tu macam kelambu Kaabah mana digambarkan Kaabah ni memang dijaga rapi dan di, dihiasi dengan baik maka begitulah hakikat rumah akhir zaman pun begitulah kita tengok hiasan rumah tak comelnya dengan desain macam-macam bentuk Ha, bulat, likung lah, petok lah tiga segi lah macam-macam atas desain arkitek nak beritahunya kesenangan hidup dan kemewahan. Namun kesemuanya itu tidak menjadi salah jika dalam ruang lingkup sempadan dan batas yang Allah dan Rasul perintahkan. Tapi hak jadi masalahnya ialah kebanyakannya jadi hanyut dengan nikmat-nikmat tadi. Ha? sehingga kan menjadikan mereka itu tidak lagi berada pada kualiti ibadah mereka sehingga membina jati diri yang hebat. Ha, itu maksud dia. Dan kita tengok itulah realiti berlaku pada akhir zaman hari ini. Orang Islam ramai saja bilangan. Tapi dok cetong. Sebab apa? Tidak ada kekuatan dari sudut roh dia itu. Untuk menghasilkan satu kegerunan di pihak lawan, di pihak musuh. Ha? Menyebabkan musuh hari ini tengok sebelah mata je kita akhir zaman. Para sahabat, mereka bilangan sedikit. Tapi berbisa. Ha? Sebab apa? Ruh yang terbina dalam diri mereka tu daripada ibadah-ibadah yang berkualiti. Kita ni ruh dok dok cetong. Sebab apa? Ibadah tidak berkualiti. Antara ujiannya, kemewahan. Kemewahan. Kalau semayang tu kena molek, dak dak penuh lima waktu itu untuk ber berjemaah Di masjid contoh dia. Ada orang boleh istiqamah. Alhamdulillah. Ha, istiqamah Alhamdulillah. Tapi kebanyakannya dah istiqamah. Dia mari on off dia panggil. Hari gagah hima, mari dia. Hari lemah hima, dah apa batai hidup. Tak. Ha, itu dalam bak disiplin berjemaah. Dalam bak bangun malam bertahajud. Berapa ramah, berapa kerak je orang Islam yang berdisiplin dengan amalan tersebut. Hak lainnya banyak hanyut. Tak. Ha, dasar kata berjemaah, dasar kata bertahajud. Ha, dua Ber per tiga malam. Subuh berjemaah pun berapa kerat je. <laughs> Akhir zaman ni. Tak. Kalau selagi mana masjid itu tidak berjumlah ramai jemaahnya seperti solat Jumaat pada waktu subuh, selagi itulah Islam tak akan menang. Itu indikator dia. Tak. Pernah diakui oleh siapa dia? Orientalis Barat. Ha? Selagi mana kalau masjid itu dipenuhi oleh para jemaahnya pada waktu subuh, Selagi itu kita tak akan mampu mengalahkan mereka. Itu pengakuan daripada musuh Allah. Dan kalau kita masjid-masjid orang Islam hari ini main dua tiga masjid je yang penuh melimpah. Belum capai maksud lagi lah. Tak. Kalau tempat-tempat setengah tempat tu masjid suram je waktu subuh. Kena molek tu imam, tu bila, tu siap. Hak tu asah wajib. Hak paling malangnya tu siap pun tak sampai juga. Tok Bilal pun nak sapa juga. Ah parah kalau gitu. Ah bahaya. Ah ini bukan perkara rekaan, pernah berlaku ada. Pernah berlaku. Ah memang ada berlaku. Ah maka di situlah menyebabkan apa nak beritahu kemewahan tadi dia mengganggu kepada apa dia kualiti ibadah. Bukanlah Islam melarang kita bermewah, boleh bermewah, tapi kita kena berwaspada sebab kelaziman. Ha, dia atas hukum kelaziman, kebiasaan berlaku bila gaya hidup mewah ni banyakkannya orang hanyut. Hanyut untuk fokus ibadatnya kepada Allah. Ha, dia selalu disibukkan dengan dunia. Tak, kalau nega, ah ha, dia sibuk dah dengan urusan neganya mencari kekayaan dan kemewahan. Akhirnya waktu dia nak berzikir pun kurang. Waktu nak beristighfar pun kurang. Waktu nak salat berjemaah pun kurang ha, sebelum dia kaya raya tu lekat sejik semua bila dah Allah uji kesenangan tak nampak batang hidung ada model begitu tak ha, ada jenis begitu ada orang tu waktu sebelum kaya raya konsisten solat sunat dia duhanya tahajudnya dan sebagainya bila sibuk dengan kekayaan, sibuk dengan perniagaan, sibuk dengan program-program aktiviti dia, solat sunat duha pun dok dang. Ada macam-macam kategori jenis manusia ni. Ha, maka sebab itulah atas pukul rata Nabi kata kebanyakannya kekayaan itu mengheret. Ha? ataupun kemewahan tadi mengheret kepada kelalaian. Tapi hebatnya jikalau umat Islam memiliki kemewahan dan, ke dan kekayaan dalam masa yang sama mereka boleh fokus ibadah itu adalah terbaik. Itu adalah hebat orang yang hebat dia kaya, dia ada belaka segala kemewahan. Namun, ibadahnya hebat. Dan peranannya pun hebat. Kekayaan dia tu dia sumbangkan pada apa? Pada jalan Allah. Ha, itu hebat. Ha, contoh siapa dia? Osman bin Affan. Dia antara yang menginfakkan hartanya, kekayaan yang dikuniakan Allah ke atasnya, untuk apa? Pada jalan Allah Ta'ala. Ha? Begitu juga Abdul Rahman bin Auf sehingga berkat doa Nabi ke atasnya walaupun dia daripada Mekah tu selas pinggang masuk ke Madinah tapi dengan berkat iman takwanya kepandaian yang Allah kurniakan kepadanya dia berniaga sehingga dia jadi orang kaya di Madinah dan dia mampu mengalahkan ekonomi orang-orang Yahudi dan dia orang yang banyak berinfak termasuk dia mem, mem, menolong orang-orang Madinah yang terbelenggu dengan hutang-hutang yang dibina yang, yang yang diambil kesempatan oleh popok Yahudi dia selesai hutang-hutang dalam masa yang sama bila isteri apa ni kewafatan Nabi SAW dia tolong beri bahagian uh, dipanggil uh, elaun bulanan kepada keluarga Rasulullah isteri-isteri Rasulullah ahli keluarga Rasulullah mana nak kata apa? Kayanya dia. Abdul Rahman bin Auf ni. Ha. Sampai dia ada wakaf-wakaf. Bangunan wakaf untuk masyarakat dan sebagainya. Ha. Osman bin Alfah pernah uh, membeli telaga daripada orang Yahudi. Pernah. Itu baru betul. Kekayaan disalurkan pada jalan Allah. Ha. Namun kalau kekayaan kemewahan... Me me mengheret kepada kelalaian. tu jadi bahana. Tidak. Ha. Ada harta banyak tapi kedekut. Kilah kamu. Tak. Waktu untuk infak fi sabillah. Senyaknya. Wadak layaknya. Tak. Ajak galak-galak. Pala pengak lalu. Dau. Sanggup keluar belanja berapa. Tak. Mau nak karaoke. Ambil sila. Banyak mana nak akal piti. Kalau kata untuk urusan agama Allah. Untuk bina pusat-pusat pengajian. Untuk buat perjalanan gerak kerja. Perjuangan Islam. Dia pun senyak. Kilah. Takut apa. Tak, tak, ada untung bahagian dia. <tid> tak mana tak nampak untung dia. Tak. Kalau hiburan nampak untung dia sebab apa? Dia rasa seronok. Dia rasa oh puas hati eh. tengok. Kena pula artis yang dia minat. Uh, minat Siti, Siti lah. Tak. <tid> minat rock, rock lah. Sanggup belanja lebih. Ada manusia bonda begitu. Bayaran artis ni bukan murah. Tahu-tahu ada apa-apa. Sekali yang jenis, jenis yang ada lima bintang ni, RM30,000 paling tidak. Ia bayaran jeput-jeput mari buat hiburan buat apa ni persembahan kadang-kadang sejam je ataupun dia nak main kira sejam dia main kira berapa lagu <tipun> berapa kali persembahan dua tiga kali okey 20000 ha <tipun> 30000 kalau bintang tinggi lagi 50000 ha nah, hal tu bersih kocek dia tak kira lagi hotel dia pengangkutan dia ada kalau main dunia korporat, tahu lah. Ha, Jenis-jenis entertainment-entertainment ni, buat program-program di hotel-hotel, oh, sebab tu tu kenakan bandar kepada kita ni. Kadang-kadang pembelanjaan yang tak sepatutnya disalurkan kepada urusan tak sepatutnya. kalau bahagian pencerama, bahagian orang bawa kepada keagamaan, kadang-kadang tak layang langsung. Maknanya begitu. Maksudnya jauhnya gap. Tak. Ha, jauhnya. Orang yang bawa kepada ketakwaan, bawa kepada akhirat, waktu itu, dia pandang sebelah mata je. Artis-artis yang bawa kepada kelalaian, oh dinilai dengan nilai yang tinggi. Ha, ini akhir zaman. Artis dipuja, ulama dicela. Ha, maka itulah di antara bahana kemewahan yang Nabi maksudkan menyebabkan manusia dia jadi jauh hubungan mereka dengan Allah Maka asasnya bila hubungan jauh dengan Allah Tidak dapat pertolongan Allah Itu je asas Bila hablum minallah ni kurang Hablum minallah ni berat Maka kita orang Islam akan dilanda kesusahan dan kehancuran ha? Termasuk apabila tengok hari ini Umat Islam berpecah belah Tidak ada kekuatan Baitul Maqdis yang stopok kecil itu pun tak mampu nak jaga. Sedangkan kita orang Islam ramai. Itu sudah cukup membuktikan kemewahan dunia yang telah pun membelenggu kehidupan umat Islam menyebabkan mereka takut nak berpegang pada prinsip kebenaran dan bertindak dengan kebenaran. Itu sudah cukup menggambarkan kepada kita. Apatah lagi dalam tanaman negara kita. Bila dah kerja kemewahan, dia sanggup buat kerja-kerja yang tak masuk akal. Pada sudut teori dan ilmunya orang sedia maklum bila dah ada agenda penyatuan agenda untuk membina kekuatan umat Islam basicnya orang reti budak sekolah mendengar pun reti tapi bila dia mari dia panggil apa angau ataupun dia main gila gila kuasa dak habis-habis ni dia sanggup buat apa saja dak dia mai buah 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 dak setting dia buah sampai kapudusung dia panggil dak Akhir sekali merugikan agama, merugikan umat. Dia sanggup berpecah belah. Dia sanggup buat kumpulan baru. Dia sanggup bina rangkaian yang baru. Yang tak memberi keuntungan apa-apa. Ha, ni yang Ustaz Semayakan kamu kata ni. Al-fulusu fi dunia wal mampus fil akhirah. Ha, ni. Ha, senang biar tak butis lah. tak. Yang penting, pitih mah dulu. Kekayaan, kuasa dulu. Ha, apa nak berlaku lepas pada tu, nombor dua kira. Ha, ni bahaya. Hak jenis gini jangan pegang buku. Orang oh, jenis begini. Tak. Kalau boleh ikatkan kaki selang lah sungai lalu. Rendang lama sikit. 40 hari 40 malam. Biar pucat putih begitu. Biar sedar kediri. Ha, baru tahu. Tak. Bila ada ajadah-ajadah untuk membina, membangunkan rumah, kesatuan rumah ni sepatutnya kita kena mendokongi dan memberi sokongan yang penuh. Ni tak. Dia kau heret kau jauh kau pecah. Ha, ni ini jenis-jenis makhluk yang lebih berah atas dunia orang-orang tu kata. Ha, maka sebab itulah bila Nabi memberi satu uh, pendekatan dan pemahaman kepada kita melalui hadis ini supaya kita yang diberikan nikmat kefahaman, nikmat petunjuk ini kita yang memainkan peranan. Untuk membina kekuatan umat Islam, membina kesatuan umat Islam dan melaksanakan tanggungjawab kita memperjuangkan Islam sehingga sampai kepada uh, matlamat dan tujuannya yang diperintahkan Allah kepada kita. Barulah kita hidup diberkati Allah dan dirahmati Allah Ta'ala. Hak tu paling maha hidup kita. Kita nak dirahmati Allah dan diberkati Allah. Kalau harta ada banyak mana pun, kuasa ada besar mana pun, tapi tak ada rahmat Allah. Tak ada keberkatan. Tak ada guna skapeng belaka. Ha, maka itulah menjadi ha, panduan dan ukuran kepada kita. Melalui hadis yang kita baca ini, sebagai pedoman dan, bimbing, dan bimbingan kepada kita agar kita ha, mencapai kepada suatu nikmat kehidupan yang dirahmati Allah dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya saya itulah sekadarnya untuk pagi yang berbahagia ini. Mudah-mudahan dengan perkongsian yang uh, disampaikan pada pagi ini dapat memberi kepada pencerahan dan juga memberi satu kefahaman kepada kita untuk kita uh, bertindak sebagai hamba Allah dan khalifah Allah di atas muka bumi Allah Ta'ala ini insya Allah. Yang baik itu datang daripada Allah yang kurang atas kelemahan diri saya. Aku qauli lihaza wa astaghfirullahalazim liwalakum bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan yuafi niamahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والغلاء والمنكر والفحشاء ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، اللهم انصر الاسلام والمسلمين والدعاة والمجاهدين والمظلومين والمستضعفين، اللهم انصرهم في الارض الاسلام في كل مكان، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين، تقبل الله منكم.